seribu. Objektif utama kita ialah untuk melahirkan para pelajar daripada kalangan anak asraf ini yang berilmu, yang mempunyai ilmu pengetahuan yang setara dengan pelajar-pelajar lain. Kita telah memperuntukkan sebanyak 9.6 juta untuk lebih kurang 28,000 anak-anak fakir miskin, khusus berkaitan dengan bantuan yuran dan juga bantuan peralatan persekolahan. Kita secara tidak langsung memberi sumbangan untuk membina dan membaik pulih sekolah-sekolah agama di Selangor. Untuk tahun 2010, untuk keseluruhan program pendidikan ialah sebanyak 104 juta. Belajar tu jangan ingat tak ada duit tak boleh belajar ya. Ha, insyaAllah kalau belajar tu tetap ada yang bantu kan. Ha, jadi belajar tetap belajar lah. Terima kasih dan syukurlah sebab saya ada bantuan daripada zakat ni untuk meringankan bebanan saya sekeluarga lah untuk anak-anak saya berjaya. Harapan saya pada anak-anak lah, andai kata mereka ni mewah, saya rasa jangan lupa bayar pada zakat lah. Dan dia pula kena, sebagaimana kita susah kan, dia kena bantu pula orang yang susah. Andai kata dia lebih mewah, senang kan, saya usulkan pada anak-anak saya lah, lelaki ke perempuan ke, bayarlah pada zakat. Dan giliran kamu pula membantu mereka sebagaimana mereka membantu kamu dulu. Pada kawan-kawan di luar sana, berusahalah untuk berjaya. Jadi saya mengharapkan para pelajar, anak-anak fakir miskin dapat meneruskan kesungguhan mereka untuk membela diri, keluarga dan seterusnya, dapat memberi bakti kepada masyarakat keseluruhan. Okay, saya bagi pihak LZS mengucapkan tahniah kepada anak-anak yang telah berjaya mendapat anugerah dan juga insentif dalam majlis program anugerah anak-anak asnaf cemerlang, dan semoga insentif dan anugerah ini dapat memberi semangat untuk anda terus maju. Usah kau berputus.